Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. InsyaAllah para jemaah dirahmati Allah, kita akan meneruskan pengajian di dalam kitab Bidayatul Hidayah karangan Al-Imam Hujjatul Islam Muhammad Al-Ghazali rahimahullah ta'ala. Dan kita telah sampai kepada bahagian yang mana penulis membicarakan tentang adab keluar daripada tandas. InsyaAllah sama-sama kita niat untuk mengamalkan. Jadi daripada perkara yang disebutkan oleh penulis adalah doa yang dibaca apabila kita keluar daripada tandas, yang mana beliau menukilkan yakni doa daripada riwayat yang lain berbeza dengan biasa apa yang kita mengamalkan. Sebab harus kita faham doa keluar daripada tandas ni ada beberapa lafaz. Jadi yang disebutkan oleh beliau di dalam kitab Bidayatul Hidayah adalah doa ghufranaka alhamdulillahilladzi azhaba anni ma yu'dhini. Biasa kita baca apa? Alhamdulillahilladzi azhaba anni al-adha wa afani. Tapi ini lafaz yang berbeza, tapi makna sama. Maknanya sama. Maksudnya segala puji bagi Allah yang telah menghilangkan daripada diri kita kemudaratan. Yani kemudaratan apabila kita buang najis, apabila kita buang air kecil, apabila kita buang air besar, apa yang kita mengeluarkan? Kita mengeluarkan sesuatu yang memberikan kemudaratan kepada badan kita. Air kecil ini najis, maka kalau ia tidak dikeluarkan boleh menyebabkan penyakit-penyakit yang bahaya. Begitu juga dengan najis kita, kalau tidak dikeluarkan menyebabkan kemudaratan. Jadi apabila kita keluar daripada tandas, kita ingat kepada Allah. Siapa yang memudahkan kita dapat kita mengeluarkan najis ini? Siapa yang menciptakan sistem buang air kecil kita? Siapa yang menciptakan sistem buang air besar kita? Allah Subhanahu Wa Taala. Hari ini bila manusia menciptakan sistem, misalnya handphone sistem ataupun security punya sistem, kita rasa kagum, ajib handphone hari ini. Kita ada Android phone dan sebagainya, touch screen, macam-macam ini teknologi. Tapi manusia lupa teknologi yang lebih besar, teknologi dalam badan kita. Teknologi yang lebih besar, siapa yang menciptakan digestive system? Ini suatu perkara yang manusia tidak boleh menciptakan. Walaupun dengan teknologi yang manusia ada, Allah Subhanahu Wa Taala mengingatkan kepada kita akan kebesaran nikmat ini. Alhamdulillahilladzi azhaba 'anni al-adha wa 'afani. Segala puji bagi Allah Subhanahu Wa Taala yang telah mengeluarkan daripada kita kemudaratan dan telah memberikan kepada kita afiyah. Ini adalah daripada apa yang kita membicarakan pada pengajian kita yang lepas. Selepas itu beliau mengatakan, dan sebaiknya hendaklah engkau siapkan segala yang engkau perlukan untuk beristinja sebelum engkau qada hajat. Ini Al-Imam Ghazali mengatakan sebelum kita masuk ke dalam tandas, wajar bagi kita menyiapkan perkara-perkara yang memudahkan kita melakukan istinja. Yang ini maksudnya apabila kita nak masuk ke dalam tandas, kalau pada zaman dahulu berbeza dengan zaman sekarang. Kitab ini ditulis 1000 tahun yang lalu, kau bayangkan. Ini kitab yang kita baca ini, yang diterjemahkan dalam bahasa Melayu mungkin 300 tahun yang lalu, tapi kitab yang asal 1000 tahun. Bidayatul Hidayah, alhamdulillah kita lepas 1000 tahun belajar kitab. Jadi penulis membicarakan tentang tandas pada zamannya. Zaman dahulu, sebelum mereka masuk tandas, ini apa mereka pastikan? Mereka memastikan dalam tandas itu ada batu untuk istinja. Zaman dahulu berbeza dengan zaman kita hari ini. Zaman kita hari ini ada flushing system. Zaman dahulu tidak ada flushing system. Dan tandas mereka berbeza dengan tandas kita. Kalau kita pergi di negeri Yaman sebagai misal, tandas yang digunakan pada zaman dahulu masih wujud lagi. Saya berziarah saudara saya di Yaman, ini saya cerita sikit. Saudara saya ada duduk di Shibam. Shibam ini di kawasan Hadramaut. Kalau kita pergi Google, kita type Yaman akan keluar Shibam. Sebab dalam negeri Yaman ini terkenal perkampungan ini, Shibam namanya. Yang turis-turis dari satu dunia kalau pergi Yaman akan tinggal tempat ini. Ala kulihat. Kenapa? Sebab Shibam ini dia punya kampung lain daripada yang lain. Dia
kampung rumahnya 7 tingkat 8 tingkat. Berbeza dengan tempat-tempat yang lain. Ini cerita ini tentang Shibam. Jadi saya kebetulan saudara saya ada rumah di sana. Rumah dia 7 tingkat. Tapi dibuat daripada tanah. Rumah dibuat daripada tanah dia 7 tingkat. Boleh kita bayangkan? Jemaah boleh lihat Shibam. Kalau type ini Shibam dekat internet, macam-macam yang digambarkan buat. Kita boleh bayangkan, dapat gambarannya. Ini rumah-rumah ini 500 tahun. 500 tahun. Dan dia dibuat daripada tanah. Jadi satu hari saya pergi ke rumah saudara saya bermalam di sana. Jadi bila saya nak menggunakan tandasnya, Masya Allah, tandasnya 500 tahun punya tandas. Tandas saya tingkat 6, cuba bayangkan, tingkat 6. Saya duduk ini di sana dan bila saya masuk ke dalam tandas, nampak macam biasa. Nampak macam biasa. Tapi apabila kita nak buang yang kecil, bila kita nak buang yang besar, Masya Allah, kita lihat dari lubang ini, kita lihat tingkat bawah sekali. Yang daripada tingkat 6, najis itu akan jatuh sampai di bawah. Dekat bawah pula ada orang boleh buka, boleh collect. Dia ada macam tempat ada macam kad gitu. Jadi saya tak tahu, mungkin 2 minggu sekali orang akan collect najis. Dan mereka akan menggunakan najis itu untuk cocok tanam. Itu ceritanya. Saya rasa dulu mungkin kampung di kampung ada kan. Saya dengar juga, tapi macam generasi saya ni belum, di Singapura saya belum nampak lagi. Tapi saya dengar ada jemaah mengatakan tahun 60-an, 70-an Singapura pun begitu juga. Lepas itu mereka akan collect najis. Itu yang saya dengar, Allah Allah. Tapi di sana masih ada lagi benda seperti ini. Jadi bila kita lihat daripada atas, dia terus ya, kita boleh lihat bawah. Jadi zaman dahulu mereka tidak ada flushing system dan tidak ada apa-apa sistem. Jadi begitu juga. Jadi mereka ada baldi, letak baldi. Kita apabila melakukan istinja, air najis pun turun juga. Jadi ini adalah keadaan pada zaman dahulu. Maka ulama-ulama kita pada zaman dahulu membicarakan tentang membawa batu ke dalam tandas. Tapi zaman sekarang jangan pula kita baca kitab-kitab lama, kita mengatakan saya pun nak kena bawa batu juga sebab ia sunnah. Bawa lawak batu. Habis rosak flushing system nanti. Kita kalau campak batu dalam flushing system, terus apa jadi? Clog terus. Jadi zaman dahulu Nabi SAW memuji sahabat-sahabat yang membawa batu ke dalam tandas. Jadi bila mereka nak masuk tandas, mereka pastikan batu semua dah siap. Jadi bila mereka nak melakukan istinja, semua dah siap. Jadi batu dengan air. Zaman dahulu juga tidak ada tap macam kita kan. Kita bila masuk tandas hari ini ada tak kita terfikir nak bawa air? Maksudnya sebelum masuk tandas kita nak kena ada satu macam baldi. Kita bawa baldi. Tapi zaman dahulu mereka begitu. Bila sebelum masuk tandas mereka nak kena pastikan air yang mesti dibawa. Lepas itu ini batu, ini misalan. Ini yang Imam Ghazali mengatakan sebelum kamu masuk ke dalam tandas, dia mengatakan sediakanlah perkara-perkara yang kamu perlukan untuk istinja daripada batu dan air. Dan Nabi SAW memuji para sahabat yang menggunakan batu dan air. Allah Subhanahu wa taala menurunkan ayat dalam Al-Quran, la masjidul ussisa 'ala taqwa min awwali yawmin haqqu an taquma fihi rijalun yuhibbu an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Sahabat-sahabat di Masjid Quba, Allah Subhanahu wa taala menurunkan ayat memuji mereka sebab mereka melakukan istinja batu dengan air. Sebab ini batu ini dia menghilangkan bekas, maka air menghilangkan najis. Dan Nabi SAW menggalakkan. Tapi zaman sekarang kita menggunakan tisu. Tandas-tandas biasa kalau di rumah kita ada tisu, ada air. Ini nikmat yang besar. Kalau kita nak mengamalkan sunnah hari ini lagi mudah sikit. Sebab kita tak payah nak fikir sebelum masuk tandas nak bawa air. Tak payah nak fikir sebelum tandas nak bawa batu. Sebab semua dah ada dalam tandas. Air ada dalam tandas, kita buka pipe saja. Lepas itu kita ada spray kan. Nikmat yang besar. Lepas itu kita ada tisu pula. Kita ada tisu. Tisu ini dikiaskan kepada batu. Jadi disunatkan kita menggunakan tisu dan air. Ini adalah yang paling afdal. Dan kita Masya Allah tandas kita zaman sekarang semua disiapkan. Lepas itu ada sabun lagi. Betul ke tidak? Ada sebagai tandas, ada tisu, ada air, ada sabun. Itu adalah sebaik-baik yang istinja. Sebaik-baik istinja. Walaupun menggunakan sabun yang tidak wajib, tetapi kalau sekiranya seseorang itu mahu menggunakannya, itu lebih baik. Itu adalah lebih baik. Dia menghilangkan bau sekali. Jadi dia bukan saja menghilangkan bekas, bukan saja menghilangkan air, tapi dia menghilangkan
bau, maka ini adalah yang paling afdal. Selepas itu Al-Imam Ghazali mengatakan, dan jangan kau beristinja dengan air di tempat qada hajat. Ini adalah daripada adab melakukan istinja. Jangan kita melakukan istinja di tempat yang sama kita membuang hajat kita. Apa sebabnya? Sebabnya ditakuti terkena percikan air najis. Sekarang kalau kita misalnya kita buang buang air kecil ataupun kita buang air besar di satu tempat. Lepas itu kita menggunakan air. Jadi air ni ada kemungkinan dia dah kena najis, lepas itu bounce back ini kena kat badan kita. Lagi satu masalah. Sekarang ini kita punya badan tak terkena najis. Jadi kalau zaman dahulu, sekali lagi mereka tidak ada flushing system. Jadi ulama-ulama kita membicarakan tentang perkara ini. Tapi zaman sekarang ulama kita membicarakan perkara yang lain. Sebab kita ada flushing system. Apa beza dia? Sekarang kalau kita melakukan buang air kecil, buang air besar, biasanya sebelum kita melakukan istinja kita flush dulu, betul ke tidak? Apabila kita flush, dah tak ada najis lagi. Masya Allah, sudah tidak ada najis. Setelah kita buang air kecil, setelah kita buang air besar, lepas itu kita tekan flush, najis semua yang ini sudah tidak ada. Lepas itu kita melakukan istinja. Ini mengambil hukum yang berbeza. Maka di sini kita mengatakan tidak makruh. Tapi bila dia menjadi makruh, kalau sekiranya najis itu masih ada lagi dan kita melakukan yang ini, kita melakukan istinja sebab ditakuti ada najis yang akan terkena kepada badan kita. Jadi inilah adab istinja yang disebut oleh ulama-ulama kita, bukan sahaja di bidang hidayah, bahkan kita fikir juga membicarakan tentang perkara ini. Jadi zaman dahulu mereka buang hajat di satu tempat, istinja di tempat yang lain supaya tidak kena najis. Selepas itu beliau mengatakan, dan hendaklah engkau beristibra, melawaskan daripada air kencing dengan cara engkau berdehem dan melalukan jari di bawah kemaluanmu 3 kali. Sekarang Al-Imam Ghazali mengajarkan kepada kita adab-adab istinja. Kita ada istilah yang dikenali sebagai al-istibra. Jadi kita ada al-istibra dengan al-istinja. Sebelum kita melakukan istinja, disunatkan kita melakukan istibra. Istibra ini kita berikan misal bagi lelaki misalnya, apabila kita melakukan kita buang air kecil misalnya. Apabila kita buang air kecil, apa kita buat? Sebelum kita melakukan istinja, maksudnya sebelum kita basuh kemaluan, disunatkan kita melakukan sesuatu untuk mengeluarkan sisa air kencing daripada kemaluan. Jadi perbuatan ini dikenali sebagai istibra. Dan Al-Imam Ghazali membicarakan 2 perkara. Perkara yang pertama dia mengatakan berdehem. Jadi kita berdehem bila kita setelah ini kita buang air kecil, ini terbukti dia dapat mengeluarkan sisa yang air kecil. Yang kedua adalah menggunakan jari. Jadi kemaluan kita ni kalau lelaki, kemaluan kita di bawah yang di bahagian kemaluan di urat sana, maka disunatkan kita menggunakan jari dan kita menggosok bahagian itu. Sebab sisa-sisa air kencing ada di situ. Jadi apabila kita menggunakan jari kita dan kita mengurut bahagian bawah kemaluan, maka ia dapat mengeluarkan sisa-sisa air kencing daripada kemaluan kita. Jadi ini semua untuk memastikan air kencing tidak keluar lagi. Sebab kadang-kadang kalau kita tak buat apa-apa, misalnya satu orang kencing, lepas itu dia menggunakan air, dia basuh, lepas itu dia jalan dan dia ambil wudu, dia Allahu Akbar, ini apabila dia bukuk, rasa macam terkeluar sesuatu. Kalau dia tidak melakukan istibra, maka di sini kita mengatakan ini adalah najis, sebab ini adalah daripada sisa yang air kencing. Tetapi kalau sekiranya dia mengatakan saya sudah melakukan istibra, saya sudah berdehem, saya sudah urut dari kemaluan dan sebagainya, lepas itu rasa macam was-was, ada macam terkeluar, ini kita makan dengan layan. Ini adalah was-was syaitan. Sebab kadang-kadang kita dah lakukan semua, kadang-kadang juga rasa sedikit, kadang-kadang ini bukan yang najis. Tapi kalau kita tidak melakukan istibra ini, misalnya kebiasaannya dia akan keluar. Kebiasaannya dia akan keluar. Itu sebab ulama-ulama kita sentiasa beri hati bagi
orang Islam yang kencing berdiri. Ini adalah perbuatan yang lebih baik kita elakkan. Bukan saja ia makruh, tetapi masalahnya lebih daripada makruh. Masalahnya adalah ditakuti air kencing akan keluar. Sebab bila kita kencing berdiri, sisa air kencing ini lebih banyak tersimpan. Itu masalah. Dan besar kemungkinan dia akan keluar tanpa kita menyedari. Dan kita ada hadis Nabi SAW berkenaan dengan orang diazab di kubur disebabkan tidak jaga istinja. Jadi menjaga istinja ini adalah perkara yang sangat-sangat ditekankan dalam agama. Sebab kalau kita tidak jaga istinja kita, salat kita tidak sah. Kita melakukan salat dan kita ada najis. Daripada syarat yang sahnya salat adalah suci daripada najis. Tapi kita melakukan salat ada najis di kemaluan kita, belum bersih lagi. Maka ia menyebabkan amalan kita tidak sah. Jadi ini adalah daripada perkara yang perlu kita berhati-hati. Perkara yang kedua yang saya nak membicarakan adalah berkenaan dengan melakukan buang air kecil dalam keadaan berduduk. Ini bila kita buang air kecil dalam keadaan duduk, ini dia membantu kita supaya air kencing itu kesemuanya dapat keluar. Dan selepas itu kita melakukan istibrak, dan selepas itu baru kita membasuh kemaluan kita. Maka ini adalah daripada cara yang betul. Bagi wanita pun ada istibrak. Kalau orang menanyakan wanita pula bagaimana? Kalau bagi lelaki kita mengatakan dua perkara tadi, badahem. Yang kedua adalah urut yang di bahagian bawah yang di kemaluan. Bagi wanita pun sama, badahem. Yang kedua adalah urut bahagian perut bawah, di sebelah bawah. Urut yang di bahagian perut yang di sebelah bawah. Ini adalah istibrak bagi wanita. Jadi wanita juga apabila melakukan buang air kecil juga disunatkan mereka melakukan istibrak. Maka beliau mengatakan selepas itu, dan jika engkau mahu beristinja sedangkan engkau berada di tengah padang, maka hendaklah engkau mencari tempat yang jauh daripada pandangan orang ramai. Ini berkenaan dengan melakukan buang air kecil, buang air besar, disunatkan kita melakukannya di tempat yang tidak dilihat ini oleh orang. Kalau sekiranya kita berada di luar, di padang pasir misalnya, di hutan ini sebagai misal, tidak disunatkan kita melakukan istinja sebelah orang. Musibah ini zaman sekarang, kadang-kadang ini kita lihat pilot ini yang ada, dia urinal sebelah-sebelah. Satu orang ini dia kencing berdiri, lepas itu sebelah dia pula satu orang ini sedang kencing berdiri. Ini dalam Islam tidak dibolehkan. Melakukan buang air kecil sebelah-sebelah maksudnya tidak ada penghalangan, tidak dibolehkan. Tetapi yang ajib ini saya nak kongsikan sedikit. Ada sebahagian masjid dia design toilet dia begini. Apa lagi kita nak cakap? Tidakkah ini mereka mengetahui Nabi SAW bila melarang satu orang bila buang air kecil, buang air besar, kita tidak boleh melihat kepada ini. Wajib yang dia menutup dirinya kalau dia mampu. Melainkan kalau dalam keadaan darurat, betul ke tidak? Dalam darurat misalnya kita di hutan, lepas itu kita tidak mengetahui mana kita nak pergi, ada binatang buas, satu orang ini nak kencing dalam bukan kencing lah. Cuma jangan lihatkan awak punya kemaluan ni, dia ada begitu. Ini dalam keadaan darurat. Tapi kalau sekiranya kita mampu untuk kita berada di tempat yang tertutup, wajib kita menutupkan diri kita. Sama ada kita buang air kecil atau buang air besar. Tidak wajar seorang muslim mengatakan, tapi orang tak nampak sampai kemaluan. Saya buang air besar di sini, tapi orang tak nampak. Yang ini bukan masalah orang nampak atau tidak nampak. Ini adalah adat dalam Islam. Bila kita buang air kecil, buang air besar, disunatkan kita menutup ini diri kita, orang tidak melihat kepada kita. Sebab ada kemungkinan terlihat ini aurat. Perkara seperti ini boleh menyebabkan aurat dapat terlihat. Ini masalah urinal misalnya. Satu orang kencing sebelah kita, kalau satu orang yang kencing kat sebelah misalnya. Kalau kita menanyakan soalan, adakah kemungkinan kita dapat melihat auratnya? Ada kemungkinan. Dan ini banyak berlaku. Ada orang yang dikencing, lepas itu pergi lihat ke tepi, dapat terusnya dapat lihat. Dari hari ke kanan pun dapat lihat. Islam mengharamkan ini. Ini adalah perbuatan yang diharamkan. Maka desain toilet seperti ini juga adalah perkara yang diharamkan. Sebab ia boleh menyebabkan seseorang ini tidak dapat menjaga dirinya dan dapat dilihat dari auratnya. Jadi ini daripada perkara kita sebagai orang Islam elakkan. Kalau kita pergi tandas sebagai seorang Muslim,
yang melakukan solat, tidak wajar kita kencing di urinal. Tidak wajar. Melainkan kalau kita betul dalam keadaan darurat, misalnya kita dah betul-betul tak tahan, lepas itu toilet semua urinal misalnya, ini cerita yang lain. Kita mengatakan kelas, apa nak buat? Takkan kita nak mengatakan kepada orang, tak apa, awak tahan dulu. Nanti insya-Allah dia lagi setengah jam dia pergi ke tempat lain. Takut nanti masalah pula bagi diri ini. Tapi kalau sekiranya kita ada cubicle, kita buang yang kecil yang ini, buang air kecil yang ini di cubicle. Elakkan daripada kita melakukan di sana sebab ia boleh menyebabkan kita melakukan perbuatan berdosa. Wallahu a'lam bishawab. Insya-Allah kita berhenti di sini dan menyambung pada pengajian ini minggu depan insya-Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Assalamu alaikum.